Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi, bersiaran lagi. Pagi ni kita akan bersama sahabat saya untuk pergi mancing ini. Hujan lagi ni. Alhamdulillah cuaca sungguh indah pagi ni. Ada hujan renyai-renyai. Ini pulau di tengah sungai. Pulau Serai nama dia. Ni kita mengelak air tu dekat Onjang Kuing. Tu nampak kawan air. Kawan air tengah nyambur anak ikan. Kadang kucah sikit hari ni. Ni kaedah tradisional ngelak air. Alhamdulillah. Air kurik. Papau. Ini rasa ni. Okey. Tak. Okey, strike. Pakai cover tak dengar suara. Ingat? Mari. Dia pegang. Mari. Okey. Dia lari. Ya, kena lagi. Lalu dia ingat lagi. Tak kali licin. Okey. Alhamdulillah. First time ngolah air. Air. Air, insyaAllah. Rasa kan? Bolok tadi. Kau hati seko-seko. Strike. Tegang je. Ya kita kena laju ya. Kena ikut semua. Strike. Air kurik. Alhamdulillah.
Halus alium. Belum dah. Apa lu? Kerisi. Mohon. Cara tarik tu tahu ikan dalam dia tau. Tak expert. Kesin. Bunyi gitu tak? Tengok dia menginyak siap. Asing. Putih. Kesi. Alhamdulillah. So sikit. Kerisi. Cara nak buang meruk. Kalau hok buat diri. Hok kedah. Tak je buah minyak ke. Basuh-basuh gitu. Dia buah minyak gurih ke minyak dia? Macam minyak enjin senjait. Isi lagi. Alhamdulillah. Upah kisi ni kita bayar ni. Oh, sikit je. Isi lagi. Yes, bismillahirrahmanirrahim.
Kalok dalam. Ekornya. Sabung. 5 dah ingat. 5 terik je lah. Ada sekor apa dah hok. Sodok lalu dah. Aduh. Aku agak cacang. Ingat kedua, batu dua. Sayang. Oi. Oh. Si. Mami. Pembinaan. Betul. Apa-apa. Selayang Bahar Upang tu. Selayang Bahar Upang. Selayang Bahar Upang. Tu dia. Baik. Kawan kaya. Nampak. Dekat. Kawan kaya. Oh, dekat. Macam setir Viper, setir unjang. Okey. Alah. Yang ni. Celaka. Naka. Anak-anak krisi, butir naka. Baik kamu tombak. Tombak. Celaka. Asal. Sikit je.
Ya, akhirnya 2 jam kemudian. Aduh. الحمد لله.